Okey, siapa lah yang tak excited menantikan tayangan filem baru, iaitu saya Datuk Wira Lee Chong Wei yang akan ditayangkan pada Mac tahun hadapan. Filem ini mengisahkan mengenai perjalanan hidup seorang wira negara kita, tak lain tak bukan Datuk Lee Chong Wei. Yes, dan Datuk Rosyamno juga bakal membawakan watak jurulatih Datuk Lee Chong Wei pada suatu ketika dahulu yang memang famous, iaitu Miss Boon Sidi. Saya dapat rasakan yang filem ni memang akan melakas satu sejarah baru. Yalah, bukan senang nak tahu cerita tentang kejayaan kedua-dua ikon ni kan. Kalau nak tahu lebih lanjut, jom kita tengok BT ni. Okey, bersama dengan Elina merupakan penerbit bagi filem Rempit Sampai Langit. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah sihat. Apa lagi filem yang bakal ditayangkan tahun depan oleh Suhan Movies? Okey, saya buat filem jarang-jarang. Ini lepas filem ni baru saya akan fikirkan filem apa yang nak buat. Nak tengok juga kutipan. Kan tidak kan berhutang banyak kan. Tapi untuk diri saya, saya menunggu filem KL Special Force yang diarahkan oleh Syafiq Yusof. Itu filem action yang terbesar yang diberikan kepada saya. Dan saya berterima kasih kerana dalam usia yang begini, 50 tahun, saya masih lagi diberikan peranan utama. Dan saya baru habis penggambaran dua filem, iaitu filem Lee Chong Wei, berkisah pasal Datuk Wira Lee Chong Wei, dan saya berlakon sebagai Miss Boon Sidik, jurulatih pada Lee Chong Wei. Maybe boleh sharekan dari segi jalan cerita. Jalan cerita tentang Datuk Lee Chong Wei. Macam mana dia daripada budak susah membentuk diri dia menjadi world number one. Dan filem itu adalah satu filem yang akan memberikan khazanah kepada negara kita kerana Lee Chong Wei, biografi oleh Lee Chong Wei, dan juga satu filem akan menjadi archive kepada negara. Dan saya berbangga dapat berlakon dalam filem tu, dan filem tu adalah satu filem inspirasi kepada masyarakat Malaysia, macam mana seorang budak bernama Lee Chong Wei boleh berjaya. Dan saya rasa kalau kita tengok filem tu dengan usaha keras, apa pun kita buat, kita boleh berjaya dengan izin Allah. Penggambaran mengambil masa berapa lama dan shoot di mana? Penggambaran mengambil masa hampir 60 hari. Shoot di Kuala Lumpur dan juga Penang. Ya, adalah scene yang konon-kononnya shooting kat London. Tapi kita shooting kat Malaysia je lah.